khidmat yang lebih baik. Kerana kalau pusat, parti lain, negeri parti lain, banyak masalah. Betul tuan-tuan? Kita cuma boleh selesaikan masalah itu, termasuk masalah air, kalaulah Selangor ditadbir oleh Barisan Nasional. Oleh itu, sokonglah calon kita. Jadi ketua no bahagian. Boleh tuan-tuan? Pastikan kedua-dua calon kita menang pada 5 hari bulan nanti, dan kita akan melaksanakan semua aku janji kita di peringkat nasional, dan juga aku janji dibuat oleh Barisan Nasional Selangor. Terima kasih. Orang lain janji tak tunaikan. Orang lain kata manifesto bukan janji. Kita kata manifesto aku janji. Ini bezanya Barisan Nasional. Oleh itu marilah kita berusaha selagi ada masa dan ada ruang, pastikan kita menang besar nanti pada 5 hari bulan. Boleh tuan-tuan? Boleh tuan-tuan? Boleh tuan-tuan? Boleh! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sebagai rakyat Sarawak haruslah memberi undi kepada Barisan Nasional, iaitu Dulu Kelang Tuan Haji Abdul Rahim bin Kamarudin selaku calon wakil rakyat Dulu Kelang. BN for Hulu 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 Kelang.